The 5 Januari 2024, Film Iron Hill Recreation and Expedition telah mengadakan program bertajuk The Making Bukit Besi Rainforest Trail dan program ini telah berlangsung di Dewan Perak. Saudara Muhammad Syafiq bin Nidhi Wazam selaku alumni UiTM Dewan telah dijemput untuk menyampaikan ceramah berkaitan Rainforest Trail. Program ini diadakan adalah untuk mengembangkan potensi setiap individu dan rasa kekitaan serta memupuk semangat kesukanan di kalangan setiap individu yang menyertai program ini dan sekaligus memberi kesedaran bahawa pentingnya bersukan bagi menjaga kesihatan diri sama ada luaran atau dalaman. Antara pengisian yang telah disampaikan oleh beliau adalah tata cara penggunaan alat-alatan semasa berlari, kaedah-kaedah berlari dengan efektif, cara merancang penyediaan jadual latihan sebelum menyertai pertandingan, langkah-langkah untuk bersenam serta cara pemilihan makanan yang betul. Okay, apa perasaan awak after kita punya event tadi? Ceramah tadi? Saya rasa penyi sangat sangat rasa berilmiah. Berilmiah. Perkongsiannya sangat memberi penuh dengan maklumat yang berfungsi untuk saya. Yang boleh digunakan untuk saya nanti. So after this, ingatkan ada join apa-apa event trailer? Ini maybe program luar lah. Saya akan buat sikit program luar. Join program luar insyaAllah. Kalau kita ada buat program, you join lah. Kalau UTM buat, of course lah. Saya akan support. Lagi program IRX lah. Perasaan saya suka lah sebab saya pun tak tahu sangat pasal hiking ke apa ke. So macam bila dapat dengar ceramah tadi macam bagus lah. Untuk saya as a new beginner, so boleh lah. Mereka tahu esok ke saya start lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Syami Syazwan bin Syamsuddin, ketua projek bagi program The Making Bukit Besi Rainforest Trail. Saya berharap kepada peserta yang menyertai program ini dapat manfaat dan ilmu baru, dan peserta, saya berharap agar peserta-peserta dapat mengaplikasikan apa yang telah dikongsikan oleh penceramah kita Encik Syafiq dan dapat digunakan semasa larian trail nanti. Sekian, terima kasih. 5 min, Bukit Besi bukan biasa-biasa.